Buka. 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 Dia tarik ni semua jatuh. Eh, tak nak ambil gambar ke? Dah, dah. Orang tengah video, Mak. Tengah video. Sabarin. Tak, Papa tengah buka. Papa tengah buka. Sabar. Wait. Can you change to the white light? Boleh sampai. What is that? Cepatlah besar. Alright. This is the white light? Yeah. Pegang gini. Yes, go like that. Syakira doa. Mak, Ira, kamera macam mana ni? Okay. Oh, dah mai. Mak, sini tengok sini. Look here, Syakira. Mana peradanya kotak? Tak pegang sini. Peradanya kotak mana? Peganglah peradanya kotak. Hold the Prada logo. Asyik dia dipegang. Ha. Peradanya ni. Okay, ni mama pegang. Mama pegang boleh. Ya, ya, Papa, ya tu tunjuk watch. Ya watch tunjuk. Tak nampak ya watch. Papa, you watch like this. One. Allah. 1, 2, 3 Okay. Thank you. Anak-anak. Jadi jujur.